Bila orang yang bertanya ini Tengok ni Al-amalu Ba'da itmi'nanil qalbi Kita bertanya kepada Datuk Mufti Tetapi tidak disyaratkan kita Mengamal dan menerima fatwa dia Selagi hati kita tidak tenang Kita hanya akan terima fatwa dia Bila hati telah tenang Nampak tu? Ini adab Semua itu Jangan berpegang kepada seorang mufti saja. Sila tanya orang-orang lain juga. Ini berdasarkan kepada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Adab yang mengatakan bahawa walaupun kita telah bertanya kepada seorang mufti, dia telah keluarkan pandangan dia. Jangan terus berpegang kepada pandangan dia, tanya mufti-mufti yang lain, tanya ulama-ulama yang lain Sehingga hati kita tenang Amalkan mana pandangan yang Bertepatan dengan ketenangan hati kita Nampak? Baik Hadis Nabi Ada seorang sahabat Nabi Nama sahabat ini Wabisoh Wabisoh Al-Asadi Dia pergi jumpa dengan Nabi SAW Dia kata apa? Aku hari ni aku nak tanya Nabi habis-habisan tentang apakah itu kebaikan dan apakah itu kejahatan sebenarnya geleran dia patutnya belum tiba dia duduk belakang dia pergi ke depan orang lain kata hey wabisah -hab. ikut geleran lah sikit dia kata dah aku nak tanya hari ni Nabi habis-habis ya Rasulullah apakah yang dikatakan benar apakah yang dikatakan tidak benar kebaikan tu apa kejahatan tu apa Nabi panggil mai sini yuk. Mari sini wabisah Ta'al, mari sini Engkau nak tahu ya Apa itu kebenaran Dan apa itu kejahatan Ya ya Rasulullah Nabi pun ambil tangan dia Kata wabisah Dalam hadis dia Ya. Nabi ambil tangan dia Tangan Rasulullah Nabi letakkan ke dada dia Letak ke dada wabisah Nabi kata Ya Wabishoh, istafti kolbak, minta fatwa daripada hati engkau. Istafti kolbak, minta fatwa daripada hati engkau. Wastafti nafsak dan ambil fatwa daripada diri engkau sendiri. Nabi ulang tiga kali. Istafti kolbak, istafti kolbak, istafti kolbak. Ambil fatwa daripada hati engkau sendiri. Maknanya? Kita terima fatwa Mufti-mufti ni Selepas hati kita tenang Untuk menerima fatwa tersebut Maknanya kalau tenang Apa maksud tenang? Selepas kita menerima hujah-hujah Yang kita rasakan hujah itu cukup tepat Sebab itu kita tidak boleh bergantung kepada satu mufti Sebab itu tuan-tuan minta maaf sebutlah Saya menghormati malis fatwa kebangsaan pada saya mereka itu tok-tok guru saya Alim-alim besar belaka Profesor-profesor madia belaka Tetapi Nabi saya mengajar saya Saya tidak boleh terima sesuatu fatwa Sebelum saya memastikan hujah-hujah Daripada ulama-ulama yang lain Sehingga hati saya tenang Baru saya boleh terima fatwa tersebut Sebab itu dia tak boleh marah saya hey, You durhaka ni Eh ni fatwa kebangsaan telah keluarkan fatwa you tak terima lagi. Durhaka. Tarik dia punya <coughs> Apa tu? <coughs> tak boleh. You tak boleh buat macam tu kat saya. You tak boleh paksa saya untuk terima fatwa awak. Sebab ini adab yang diajar oleh ulama. Nabi pun ajar begitu. Istafti Engkau dah tanya daripada sepuluh mufti. Hujah-hujahnya telah engkau dapat semuanya. Tengok hujah mana yang lebih dekat dengan takwa. Tengok hujah mana yang lebih dekat dengan kebenaran. Lepas tu tanya hati engkau. Peganglah pandangan itu. Ini Nabi aja. Sebab itu bila saya tak boleh terima pandangan fatwa kebangsaan, mereka tak boleh marah kat saya. Saya tidak boleh paksa hati saya untuk menerima sesuatu fatwa sebelum saya melihat hujah-hujah yang lain. Nampak tuan-tuan? Lagi pun fatwa tak sama dengan qada. Fatwa lain dengan qada. Fatwa ini satu benda yang tidak wajib kita terima secara compulsory. Tetapi qada hukum yang dikeluarkan oleh seorang hakim dan qadi wajib terima. Wajib terima. Ini beza ya. Kan? Fatwa tidak wajib. Sebab itu kita berhak untuk tanya. Satu masalah tanya ustaz Uda. Lepas ustaz Uda tanya ustaz lain. Jangan uh, ustaz Uda kata begitu begitulah. Salah tu. Satu masalah tuan-tuan tanya dengan saya. Saya bagi pandangan saya. Saya kata, "Ji, jangan ikut saya seorang je, tanya 10 ulama yang lain." Kemudian Haji tengoklah pandangan yang paling dekat dengan takwa, ambillah pandangan itu. Saya tentang zakat gaji. Zakat gaji, orang tanya saya walaupun saya dulu bekerja di Lembaga Zakat Selangor. Dan fatwa gaji itu saya terima sebagai wajib, tetapi bila orang tanya pada saya, saya kata ini pandangan saya. Cuba tanya ulama-ulama lain kalau you rasa wajib, tunaikan bentang tanya hati sebab hati yang bersih hati itu tidak akan menipu. Ha? Saya pergi ke Sarawak. Petang tu lapar. Hotel pula, jenis hotel alah kita duduk pun hotel biasa je kan? Hotel pun hotel bajet apa orang panggil. Mana ada makan dia sediakan. Turunlah kat bawah tu tengok kedai-kedai Cina tapi yang masak minyung orang Melayu. Tulisan Cina, gambar tu, angklung apa tu yang bulat tu apa panggil apa tu? Tanglung, angklung, pula angklung tu yang keren-keren-keren tu. Ha. Tanglung. Ha. ha. Tanya orang boleh ke masuk? Boleh. Orang semenanjung memang suka masuk sini. Kopi orang Cina buat sedap. Yang ni kata boleh, ni kata boleh, ni kata boleh. Saya teringat pada kata-kata Rasulullah Istafti kol bakar. Tanya hati kau Hati rasa boleh masuk? Masuk Hati yang bersih, dia akan bagi fatwa yang bersih Eh, nak masuk macam mana? Eh tu Nak masuk macam mana? Dia tak ada baca bismillah Eh kopi tak apa ustaz, dia tak kena semelih Yang tak bolehnya semelih je <tuh> tapi Tak mana boleh Tuan-tuan walaupun kopi tak kena sembelih Tapi hati kita menolak Jangan masuk Gitu Sebab tu Nabi kata apa Dak mayuri buka ila malayuri buka Tinggalkan benda yang kau ragu-ragu Ambil benda yang kau yakin betul-betul ha, Begitu juga fatwa bersih ni Tentuan yakin yang mana Yakin yang mana yang tak yakin tu tinggalkan. Ambil yang yakin. Jadi kita bebas. Istafti kalau saya tidak memiliki hati tuan-tuan. Ada tak saya paksa tuan-tuan? Tak ada. Tanya fatwa tuan-tuan. Tuan-tuan orang yang kuat berzikir, tuan-tuan orang yang nakkan kebenaran. Saya yakin hati tuan-tuan hati yang bersih. So tanyalah hati itu. Orang berhimpun kerana nak menyuarakan pandangan secara secara aman. Secara aman orang berhimpun Nak menyuarakan tentang permintaan-permintaan kita Haram ke? Banyak ke? Eh, saya sempat salin satu kata-kata daripada Ah Mana ni? Kata-kata ah, ni gini seorang mufti kalau ada dua pandangan dia dalam bila kita belajar ilmu fiqh ni tuan-tuan kadang-kadang satu masalah ada banyak pandangan contoh nabi nabi kan dalam bulan Ramadan datang satu orang tua orang tua tu mengigil tu orang tua kata datang ya Rasulullah apa hukum cium isteri bulan Ramadan Nabi tengok pak cik ni tua dah. <laughs> Lebih kurang Nabi kata ha, Ikut mu lah <laughs> Cium ha? <laughs> Sahabat pun faham Oh tak boleh cium isteri Tiba-tiba datang seorang anak muda Remaja Baik anak muda jangan Ya Rasulullah Apa hukum cium isteri bulan Ramadan Nabi kata engkau jangan buat Sahabat pening Ya Rasulullah apa ni Ini boleh ni tak boleh Benda yang sama apa ni Nampak tu? Sebab apa Nabi bagi fatwa yang berbeza? Sebab keadaannya berbeza. Yang ini pak cik tu dah tua dengan Parkinson-nya ge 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 ge. Cium isteri dia lepas cium tergolek dia tak ada boleh buat apa pun. Tapi yang muda ni jangan. Walaupun dia berpuasa yang puasanya perut tempat lain tak puasa. Nabi kata engkau jangan. Sebab ini muda. Jadi dalam masalah cium isteri bulan Ramadhan Ada berapa pandangan? Dua pandangan Baik, katakanlah satu hari Satu hari Saya ni ditanya diorang orang Ustaz, apa hukum cium isteri bulan Ramadhan? Saya sebagai mufti Saya tahu ada dua pandangan Saya mestilah mengeluarkan pandangan Mengikut keadaan yang sebenar Bukan mengikut apa yang saya cenderung Ya. Yeah. Katakan dalam hati saya kecenderungan saya ialah boleh cium isteri. Kecenderungan saya ialah boleh cium isteri sebab nabi kata boleh. Tiba-tiba yang datang tu orang muda. Oleh kerana dia tu bos saya. Bos saya, dia nak naikkan saya kepada D54. <laughs> saya dah letih dah dapat gaji 700 bulan tu. Dia nak naik saya D54. Dia tanya ustaz, boleh tak cium isteri bulan Ramadan? Kalau aku kata tak boleh sekarang ha, Sudah Tuan, boleh Cio, masalahnya itu Saya bercakap itu mengikut Saya tarjihkan masalah Dua masalah boleh dan tidak Saya mengatakan boleh bukan kerana kajian yang saya buat Tetapi saya tarjihkan kerana kehendak hati saya Maka ini haram hukumnya Tak boleh sebab itu seorang mufti yang merokok, kalau orang tanya apa hukum merokok, jawab ikut hukum, bukan jawab ikut apa yang kita cenderung. Walaupun ada pandangan ulama kata boleh, ada kata tak boleh. Boleh tak boleh, bukan diri kita yang menjadi pentarjehnya. Pentarjehnya ialah keadaan pada waktu itu. Ha, ya, Berapa ha, sembilan setengah. Apa hukum ceramah lebih sembilan setengah?